Kerajaan telah mensasarkan sejumlah 200,000 pelajar asing untuk belajar ke negara kita menjelang tahun 2020. Terdapat permasalahan dari segi pengeluaran visa kepada pelajar asing. Mesyuarat itu, mesyuarat yang telah saya adakan itu adalah untuk melakukan penyelarasan terhadap usaha-usaha bagi mempermudahkan kemasukan pelajar-pelajar asing tanpa berkompromi dalam soal keselamatan. EMGS telah diberikan pertanggungjawapan untuk bersama-sama dengan Jabatan Immigration Malaysia bagi menyelaraskan pengeluaran pas pelajar asing atau visa pelajar asing. Dulu mereka telah diberikan tarikh sasaran, iaitu dalam tempoh 1 bulan atau 30 hari visa pelajar itu mesti dikeluarkan. Saya telah memberikan sasaran baru supaya visa pelajar asing ini dikeluarkan dalam tempoh 14 hari. Oleh kerana kini terdapat kira-kira 4,000 backlog, artinya permohonan visa pelajar asing yang belum diproses dan berlaku kelambatan disebabkan oleh permasalahan oleh pihak EMGS, pihak universiti dan kolej sendiri serta Jabatan Immigration, maka saya telah mengarahkan seramai 10 pegawai-pegawai tambahan diletakkan di Jabatan Immigration khusus untuk menangani backlog permohonan pelajar-pelajar asing bagi memperoleh visa. Secara jangka panjang, kami telah memutuskan, jawatankuasa telah memutuskan bahawa bagi mempermudah dan memperpendekkan proses kelulusan, jawatankuasa telah memutuskan untuk memberikan kad visa pelajar sementara kepada setiap permohonan pelajar-pelajar di luar negara setelah nama mereka disemak di dalam senarai syak oleh Interpol. Dan kita juga akan menggunakan sistem APSS, Advanced Passengers Screening System, untuk menentukan bahawa kad dan visa sementara pelajar-pelajar asing ini akan diberikan terus tanpa menunggu tempoh 14 hari atau 30 hari mengikut tarikh yang lama, supaya pelajar-pelajar itu mudah untuk belajar di universiti dan kolej di Malaysia ini. Kerana terdapat di kalangan mereka melalui sistem lama terpaksa menunggu 3 bulan dan ada di kalangan mereka 6 bulan dan sesi pembelajaran telah berlaku, telah berjalan. Dan apabila mereka tidak mendapat visa pelajar, pihak universiti khawatir untuk mengambil mereka sebagai pelajar, sedangkan penerimaan telah dibuat oleh pihak universiti. Tetapi kerana peraturan Akta Immigration tidak membenarkan pelajar-pelajar itu belajar tanpa adanya visa pelajar, maka perkara itu telah dapat diatasi dengan sistem yang sekarang.